Hi, Assalamualaikum guys. Kita berjumpa lagi minggu ni after we have a 2 weeks holiday. Okay, sebabkan banjir dan juga termasuk dengan your punya midterm break. Okay, so today is your week 10. Okay guys, so today I would like to introduce you a new lab which is lab 8 using session and cookies. Okay, saya rasa session and cookies ni you dah biasa buat. Kalau you pernah belajar web programming masa diploma. So session dengan cookies dia dia macam orang kata dia ni benda yang sama di mana you want to store a data or ataupun information regarding about your user. Selalunya untuk website kita menggunakan contohnya lepas login kan. Lepas login kita nak pergi ke page lain. So kita nak pergi ke page lain tu selalunya kita menggunakan session. Okay, di mana user hanya login sekali. Okay, dia hanya login sekali saja and then dia boleh pergi ke next page tu dengan dia punya, orang kata dia punya identity. Okay, kalau saya login saya, contohnya you login student kan, you login student you contohnya 2018 blah blah blah. So throughout the system from page to page dia pegang you punya session tu, identity awak tu. So as the developer ataupun kalau kita nak tengok dia punya orang kata user selalu buka page mana and whatsoever, so kita boleh detect menggunakan session ID panggil. Okay, so cookies ni dia macam history tau, history dekat website juga. Kadang-kadang satu website ni dia menggunakan dua-dua, boleh, tak ada masalah, ikut. Okay, session untuk throughout the system. Okay, from login until the logout. Cookie ni selalunya dia simpan kita punya, dia ni macam history. Okay, dia cookie ni dia satu program yang kecil di mana dia tahu apa yang kita buat. Contoh macam hari ini saya buka AirAsia. Saya buka AirAsia untuk cari, saya saja nak tengok tiket nak pergi. Saya memang nak pergi Johor. Contohnya saya nak cari tiket airline AirAsia nak pergi Johor. So hari ni saya nak tengok, tiket murah ke eh? Saya pun check-check website AirAsia. So apa cookies ni buat, masa first time saya masuk dalam tu, dia dah simpan. Okay, contohnya saya klik saya nak pergi Johor pada pukul sekian-sekian. So pada tarikh ini. Okay, so saya klik ni, oh saya tengok, oh ada murah lah. Tapi saya tak boleh nak, saya tak boleh nak orang kata nak buat pilihan masa tu untuk beli sebab saya kena tanya member-member saya yang lain. Okay, dan saya, so saya tutup dulu, okay, AirAsia punya page tu. So saya kata takpelah, kita akan discuss dengan member, okay, ada tiket murah bla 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 semua ni kan. So esoknya saya buka, saya buka menggunakan laptop yang sama, menggunakan browser yang sama. Okay, tapi AirAsia dapat detect. Okay, bila jadi terjadi macam ni, pernah tak kalau awak tengok, oh semalam murah, hari ni harga dia lain. Sebenarnya benda tu adalah cookies punya kerja. So selalunya yang melibatkan macam Agoda, Trivago, airline, better you menggunakan Incognito. Di mana Incognito dia tak simpan cookies. So sejarah tu tak ada. Okay, ini cara macam mana company nak tengok kita punya trend, kita punya orang kata kita punya sejarah lah, history, apa yang user ni tengok. Kalau user ni apa, tu kan kadang, okay, contohnya macam hari ni you buka pasal kasut Adidas, you search lah dekat browser you pasal kasut Adidas, you search semua Adidas ni, Nike Air Force ke, you search pasal kasut. So you pernah tak bila you buka sesuatu macam contoh Facebook kan, tiba-tiba banyak iklan yang mengatakan, oh kasut Nike murah, ada offer ni, ada offer ni. So itu semua kerja cookies. Okay, tu beza session dengan cookies. So untuk ni kita akan fokus dulu kepada session. So this lab is an extension of previous lab, di mana lab 7 awak. Okay, lab 7 yang awak dah buat tu, awak gunakan balik. Di mana session is added on the page where only authenticated user can access. Okay, sebelum ni kita tak letak tau setiap page tu session kan. Lepas ni kita akan letak semua page tu ada session.
So untuk lab awak ni, awak kena create a folder nama dia lab aid session in your WW kalau you gunakan WAM, ataupun kalau gunakan Xen, you letak dekat htdocs. Okay. Create login.php, index.php and logout.php. So the other file are provided to you. Execute and observe the output when you login and not login. Okay, logout lah. Okay, so apa yang awak kena buat? Awak kena copy balik. Okay, awak kena copy balik semua file yang berada. Okay, copy semua file card folder lab 7 awak tu. Copy semua file masuk dekat dalam folder lab at session. Okay. So first sekali awak kena create nama dia, kita kena create login PHP lah. So sebelum ni kita saya tak ajar lagi kan untuk buat login ni. So sekarang saya ajar awak, kita buat login PHP pula. Daripada login PHP lah kita akan wujudkan session. So ini adalah session punya coding. Okay, dan selalunya session start ni semua ni you kena letak dekat the beginning of the page. Okay, so ni sebab dia kan PHP kan, kita kena gunakan lah more than tanda soal PHP session start. Ni dia punya code for the session, untuk start our session. So ni message. Okay, apa-apa message. So message ni saya declare dulu. Okay, saya declare dulu. So kat sini cara macam mana saya nak get the value user ID dengan password. Di mana bila kita login, maksudnya dia dah wujud kan. Bila kita login, benda tu dah ada dalam database. So macam mana kita nak tarik keluar data tu and kita simpan dia masuk dekat another variable. So you kena gunakan macam biasalah, you kena ada include con.php, di mana con.php ni wujudnya di dalam file folder lab 7. Sebab tu saya kata copy balik semua folder, semua file yang dalam lab 7 masuk lab 8. So kat sini kita akan buat if con post more than 0, maksudnya kita daripada bawah ni lah. Maksudnya kalau users tekan submit, maksudnya dia ada nilai lah. Okay, bila ada nilai dia lebih besar daripada 0. So dia akan create con.php untuk cari PHP yang mana, untuk cari database connection. And then from there dia akan buat query lah. Okay, so result MySQL query con selects from user where user ID, okay, post user ID. Mana nak dapat benda ni miss? Ini dapatnya daripada bawah ni. Daripada sini nampak? Mana dia tadi? This one. Okay, user, contoh user masukkan satu-satu, user ID satu. Lepas tu password ABC123. So bila tekan submit, dia akan bawa dua nilai tu ke sini. Okay, ke proses ni, dia akan bawa ke sini. So, where user ID sama dengannya ini, and ni ada ni, maksudnya dia adalah, dia wujud. User tu wujud, maksudnya dia dah register. So bila wujud, dia akan panggil gunakan row MySQL fetch array result. So if is array row, so dia akan panggilkan, dia akan setkan user ID ke dalam session punya ni, session punya variable. Okay, session dia bagi nama user ID, masukkan apa yang kita dapat, row user ID masuk ke dalam variable session user ID, and session first name kita dapat daripada row tadi tu masuk ke dalam ni. Okay, dan masuk ke dalam variable session. Okay, kalau dia tak jumpa, dia akan pergi mana? Dia akan pergi else, dia akan setkan message ni dengan invalid username or password. Okay, tu dia. So next, okay, if is set, maksudnya kita akan gunakan function is set, di mana kita nak check whether session punya variable ni telah di set ke belum. Kalau dia wujud kat sini kan, kalau dia wujud kat sini, maksudnya ID dengan password ni ada dan kita dah setkan ke dalam ni, maksudnya iset ni adalah. Bila iset ni ada nilai, contohnya saya hantar user ID punya variable, session dia variable dia, dan dia akan pergi ke location index.php. Dia akan pergi ke index.php. Okay, tu tutup.
Dah. Lepas tu di bawah ni adalah kita punya ni lah. Kita punya untuk login. Okay, so HTML body form method menggunakan post action tak payah sebab dia akan pergi sendiri ke atas tu. Okay, so online center div class message ni maksudnya saya nak letak message ni kalau dia tak ada. Kalau dia tak wujud, dia akan keluar dekat form yang sama. Okay, dia akan keluarkan apa? This one. Dia ambil PHP if message ni. Dia akan keluarkan message yang ini. Message ni mana dia dapat? This one. Itu maksud dia. Kalau andai kata dia pergi ke else. Okay. So kat sini kita akan buat enter login details. So kita ada user ID dan juga password. Lepas tu kita akan wujudkan dia punya orang kata input type dia. Ni, okay, nanti user masuk, user tekan submit, dia akan pergi ke sini. Kalau wujud, masuk wujud, dia dah setkan benda ni. So, dia akan pergi ke index.php. Okay, bila pergi ke index.php, next you kena create another file namanya index.php. Okay, so bila dah menggunakan session, dekat setiap page awak kena letak this one. Before you letak HTML and whatsoever, you need to put this one. Okay, PHP session start. Maksudnya sekarang dia tu membawa session yang sama. Tak kisahlah you menggunakan ID ataupun first name. Okay, so kat sini kita akan buat HTML head title web, my web, and dekat body ni saya nak if session first name. Maksudnya kita memanggil variable session yang first name ni. If ada wujudnya session ni, so nanti dia akan keluarkan semua ni. Okay, so hi PHP echo session first name, dia akan keluarkan nama tu. Okay, kat sini awak boleh lah, kalau awak tak nak keluarkan nama, awak boleh keluarkan dia punya user ID. Okay, contohnya user ID kan macam ni kan. Kalau kita tengok balik, user ID kita adalah number tau. Kalau tengok 1, 2, 3 kan, macam tak best. So sebab tu kat sini saya ubah dia user name. Biasa dah lah. Hi John contohnya, kita ada John kan. So kat sini kita ada balik lah logout.php, getinfo.php, displaytable.php. So kat sini kalau user add new user, maksudnya dia nak register a new user. Dia akan pergi ke getinfo.php. Di mana getinfo.php, displaytable.php, wujudnya di folder lab seven. Okay, jangan lupa copy balik semua file masuk ke dalam lab 8 folder. Okay, so kita tutup this one. Okay, ni dah tutup. Okay, PHP pun dah tutup. Ini tak ada masalah. Okay, buat macam biasa and then kita buka PHP. And sebab kita nak ni menggunakan header punya function. So kalau dia session tu tak wujud, dia akan pergi balik ke login.php. Okay, ini adalah index.php dan this one is the logout. Okay, andai kata user click this one. This one. Dia nak logout. Okay, dia tekan je logout, dia akan pergi logout.php. So dia akan bawa kepada page this one. Logout.php, dekat sini kita akan letak semua orang kata semua sintaks-sintaks untuk logout. Okay, maksudnya kita nak delete the session. So kita menggunakan unset session user ID, unset session first name. Lepas tu bila dah ni, dia akan pergi balik ke login.php. Okay, itu adalah session. Yang kedua adalah cookies. Cookies pula, okay, create a folder name lab 8 cookie in your www or HT docs. Create cookie1.php and cookie2.php as follow. Observe the output when first start accessing cookie1.php then second start accessing the page. Execute cookie2.php to delete the existing cookies. Oh, ni cara macam mana kita nak buat cookies. Cookies ni very easy lah. Okay, sama juga. Untuk buat cookie, kita akan letak this syntax. PHP set cookie user, nama user dia, nama dia sono. Okay, so buat HTML body. Dekat sini dia akan check. Okay,
adakah iSet ni, dia nak check adakah cookies user ni, iaitu Sono ni, value dia, adakah Sono ni wujud. Kalau dia tak wujud, dia akan sorry cookie is not found. Kalau dia wujud, maksudnya kalau cookies ni, kalau you run benda ni nanti, untuk kali pertama dia akan keluar this one tau. Sebab dia tak simpan lagi. Dia tak simpan lagi. Kalau you run kali kedua, nanti dia akan pergi ke sini lah. Cookie value dia akan keluarkan, nama dia adalah Sono. Okay, nanti saya akan tunjukkan dia punya example. So ini adalah cara macam mana kita nak delete the cookies. So kat sini dekat dalam notes saya dah ajar dah. Okay, so ni user kita letak empty string time, iaitu current time kita, dan kita akan tolak dengan 3600 second, di mana 3600 second adalah kita nak set the expiration date to 1 hour ago. Ini cara nak delete the cookie. Okay. So now I want to show you macam mana bentuk dia. Okay. So saya pergi ke Dreamweaver. Saya dah kodkan semua benda eh. Saya dah kodkan semua benda. Saya dah login. Saya dah buat login.php, index.php, saya ada logout.php, inspectable.php, di mana semua ni adalah dekat dekat lab 7. Ni cookie 2, cookie 1 ni adalah another folder. Okay, so bila awak dah run benda ni, you kena run dekat mana? You kena run dekat login.php. Kalau you perasan, saya tambah dekat display table ni, nampak tak? Okay, saya tambah kat sini. Di mana saya nak tengok session tu betul tak dia bawa session sampai ke display table. Okay, saya nak check. So, kalau dia keluar nama yang sama, okay, kalau contohnya John, John lah. Dia akan bawa John sampai ke akhir. Ni kita nak tahulah session kita. Okay, so apa-apa, you pergi ke login.php. Okay, ni localhost saya. Ni benda sama. So kat sini kita ada John, Amy and whatsoever. So ni password ABC123. So contoh saya akan type localhost, my folder is CSC443 and folder saya dah dalam lab 8 session, dan saya akan pergi ke login.php. Okay, lagi sekali saya sebut, kalau you dah ubah your punya port, sila tambah dekat sini port awak. Ada lagi tak tahu eh, ada lagi tak tahu. Kalau you ubah port awak, letak kat sini. Okay. So macam saya, saya tak ubah port saya. So saya menggunakan localhost saya. So folder yang saya simpan adalah CSC440. Ada lagi yang tak tahu, di mana dia bagi letak htdoc kat sini. Okay, ni cara macam mana URL dia. Okay. So localhost CSC443. Maybe awak punya folder dengan saya tak sama. Okay, ikut awak. Macam saya, saya simpan dekat dalam htdoc. Dalam htdoc tu saya ada folder CSC443. Dan dalam 443 saya ada folder lab 8 session. Dan dalam folder lab 8 session saya akan pergi ke login.php. Okay. So now saya refresh balik. So kita nampak ni, dia ada user ID dengan password. Okay, so saya check balik. Contohnya saya nak user ID saya 1. Password saya ABC123. So saya pun masukkan 1. And then saya buat ABC123. Saya tekan submit, dia akan pergi ke sini. So awak perasan tak nampak Hi John? Ha, nampak session kita ni namanya session Hi John. Okay, so kalau you add new user, ha, ni masuk user barulah. Okay, kalau you tak nak, you pergi ke display all user, nampak session dia di bawah. Okay, kalau you buat website macam ni lah. Contohnya awak buat kat atas tu, welcome Karunisa. Kalau you buka student portal, tak salah saya, memang dia ada atas tu eh, nama awak. Setiap page tu. Itu maksud dia. Okay, hi John. Maksudnya session tu berjalan lah. Sekarang session saya ni berjalan. Bila saya klik kat sini, tak ada pun ni session dia sebab saya tak letak. Kalau awak nak letak, awak kena letak lah this one. Ni. Okay, awak kena letak this one. Echo session post ni dekat setiap page, dan setiap page yang berkaitan awak kena letak PHP session start. Okay, so so inilah dia. Okay,
So kalau macam ni, kalau kita tengok macam ni, maksudnya session tu tak ada sebenarnya. Okay, you kena hati-hati. You kena hati-hati. Nampak? Okay. So kalau log out, bila kita tengah, dia habis. Dia punah. Kalau dia salah pula. Okay, contohnya salah lah. Okay, saya tekan submit. Dia akan pergi, nampak? Dia akan keluar kat sini. Invalid username or password ni gunakan div message tu, this one. Okay ni. Kegunaan this one. Ha, ni dia tadi. This one. Div class message ni. Okay. So tu cara-cara dia. Tu cara-cara dia. Okay, untuk cookies pula, saya akan pergi lab 8 cookie. Okay, nama saya punya folder adalah lab 8 cookies. Sekejap eh. Lab 8 cookies. Lab 8 cookies, so cookie1.php. Okay, so lab 8 cookies. Okay. cookie1.php. Okay, saya tekan enter. Nampak? Sorry, cookie is not found. Sebab apa? This is my first time. Contohnya first time saya masuk dalam website ni. Bila saya masuk ni, dia dah create satu file tau. Dia dah create satu file cookie. Okay, kalau awak tak percaya, saya refresh balik. See? Cookie value. So no, dia dah simpan dah benda tu. Okay, you contoh you refresh balik, benda tu wujud. Okay, kalau you pergi cookie 2, cookie 2 adalah kita nak delete kita punya file tu. Okay, cookie 2 eh. Okay, dia jadi macam ni. And bila you pergi masuk cookie 1, okay, so apa jadi? Sorry, cookie is not found. Itu maksudku cookie. Okay guys, so macam biasa, okay, you kena run benda ni semua. Okay, run macam biasa lah. Run and you kena letak dia punya output screen dekat setiap proses. Dan hantar dan masukkan dalam PDF dan hantar dekat dalam tempat yang saya akan sediakan di dalam Google Classroom. Okay, dan kepada sesiapa yang tak siap lagi assignment, tolong siapkan eh. Dan don't forget to click your attendance at the U future. So, itu saja kelas lab awak. So, sila buat session dengan cookies lab 8 awak ni. So, jangan lupa guys, copy balik segala file yang berada di lab 7 masuk ke dalam lab 8. Okay, so itu saja. Assalamualaikum and salam sejahtera.